Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ila kafatil anbiya'i wal mursalin wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wa bi anna Allah yaftah 'alaina futuhal 'arifin وينور قلوبنا بنور المعرفة ويرزقنا العلم والعمل والإخلاص والقبول ويختمنا بالحسنى وييسر أمورنا وأمور المسلمين وإلى حضرة الرسول صلى الله عليه وسلم وبكل نية صالحة الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastarshiduhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Allahumma salli wa sallim وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله ما شاء الله. كل نعمة من الله ما شاء الله. الخير كله بيد الله ما شاء الله. لا يصرف السوء إلا الله. أما بعد. Tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Pertama-tama marilah kita sentiasa memanjatkan puji dan syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat dan karunia daripadanya, taufik dan hidayah daripadanya, sehingga di malam yang mulia ini dapat kita bersama-sama beriktikaf di dalam masjid ini dan juga berada di majelis ilmu dan juga menunggu datangnya waktu salat Isya, dan juga boleh diniatkan kita berhimpun bersama-sama dengan orang-orang yang baik dan menjauhkan diri daripada tempat-tempat yang tidak baik. Artinya dengan mudah 5 niat boleh kita pasang di hati kita dan 5 pahala kita dapat. Pertama, kita berniat untuk beriktikaf, 1 pahala. Yang kedua, berniat hadir di majelis ilmu, 1 pahala asli. Yang ketiga, berniat menunggu datangnya sembahyang yang berikutnya, sembahyang Isya, pahala asli. Yang keempat, berniat berhimpun bersama hamba-hamba yang saleh, orang-orang yang baik, 1 pahala asli. Yang kelima, menjauhkan diri dari tempat kemaksiatan, 1 pahala asli. Kerja 1. Sekarang banyak bercakap 5 dalam 1. 5 and 1, ya kan? 5 dalam 1. Satu kerja kita duduk di masjid ini dapat 5 macam pahala. Ini satu anugerah yang besar yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala
Dalam kesempatan yang mulia ini, saya tak pandai berkuliah. Nak bagi kuliah tak pandai, nak mengajar saja boleh. Jadi kita nak baca apa yang berada di hadapan kita ini sebagai teks yang kita nak baca di malam yang mulia ini, iaitulah sebuah hadis baginda Rasulullah SAW yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi radhiyallahu taala anhu. Kata beliau, baik, hadis ini kita beri judul amalan yang memasukkan ke dalam syurga dan menjauhkan daripada api neraka. Saya kira ini satu tajuk yang sangat besar, terhimpun semuanya dalam sebuah hadis Rasulullah SAW. Apakah yang patut kita laksanakan supaya kita boleh ataupun layak memasuki syurga, supaya kita mendapat rahmat Allah? Dengan rahmat itu kita akan masuk ke dalam syurga, dan kita menjauhi hal-hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala supaya terjauh daripada api neraka. Kalau bukan inilah tujuan hidup, apa lagi? Kalau bukan masuk dalam syurga, selamat daripada api neraka, apalah yang kita buat selama ini dalam kehidupan kita? Kalau ujungnya, destinasi perjalanan kita, kalau bukan yang ini ujung dia, apalah gunanya hidup kita di dunia ini yang penuh dengan cabaran, yang penuh dengan ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik, an Mu'adz bin Jabal radhiyallahu taala anhu qala, qultu ya Rasulullah, akhbirni bi'amalin yudkhiluni al-jannah wa yuba'iduni 'anil nar. Hadis riwayat daripada Mu'adz bin Jabal radhiyallahu taala anhu berkata, aku pernah bertanya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, bolehkah engkau khabarkan kepada aku apa dia amalan, sehingga dengan amalan itu aku layak untuk masuk syurga dan aku dijauhkan daripada api neraka. Rasanya itulah keperluan kita semua. Semua kita perlu kepada amalan yang dengan amalan itu kita akan mendapatkan rahmat daripada Allah, dan insya Allah akan memasuki syurga Allah Subhanahu wa taala dan terjauh daripada api neraka. Qala, Nabi kita memberi respon kepada soalan Mu'adz, laqad sa'alta 'an 'azimin. Wahai Mu'adz, sebenarnya engkau bertanya tentang sesuatu yang sangat besar. Soalan engkau bukan kecil, soalan yang besar sangat. Macam mana cara boleh masuk syurga jauh daripada api neraka? Bukan dapat proyek saja atau apa lebih kurang, tak ada, tapi benda besar. Jadi laqad sa'alta 'an 'azimin, engkau bertanya tentang sesuatu yang sangat besar. Wa innahu la yasirun 'ala man yassarahu Allahu 'alaihi. Walaupun perkara ini besar, berat, tapi sesungguhnya mudah ke atas orang yang dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau memang mendapat taufik dan hidayah dari Allah dan dimudahkan oleh Allah, benda ini mudah sangat kadang-kadang, walaupun dia besar. Jadi kita sangat perlu kepada taufik dan hidayah yang datang dari Allah Subhanahu wa taala, serta kemudahan-kemudahan yang dianugerah oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, sehingga dapat melaksanakan apa-apa yang disebutkan oleh Nabi dalam hadis ini. Baik, kita perhatikan, apakah dia jalan-jalan yang mesti kita tempuh untuk sampai ke dalam syurga? Yang pertama, ta'budullaha wa la
tusyriku bihi syai'a. Engkau beribadah menyembah akan Allah dan tidak ada syirik sedikit pun. Beribadah dengan khalis, ikhlas, dan tidak menyembah kecuali hanyalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, kita semua sudah ada. Wa tuqimus shalah, dan engkau mendirikan sembahyang. Kalau kita perhatikan bagi orang yang mengaji ilmu nahwu dan saraf, Nabi kita menjawab di sini dengan sigat mudhari', ta'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa tuqimus shalah. Kan ta'budu wa la tusyriku wa tuqimu, ini menggunakan fi'il mudhari' dalam ilmu nahwu. Fi'il mudhari' itu mengandungi makna sekarang dan berterusan. Artinya sentiasa dalam keadaan demikian, sentiasa dalam iqamatus shalah, mendirikan sembahyang berterusan, bukan hanya bermusim ataupun berkala, tidak, tapi adalah sentiasa iqamatus shalah, mendirikan sembahyang. Kata Sayyidina Umar, orang yang sembahyang itu banyak, orang yang mendirikan sembahyang itu sedikit. Orang sembahyang ramai, tapi yang mendirikan sembahyang artinya yang menyempurnakan segala syaratnya, rukunnya, yang sunat-sunatnya dan kesempurnaannya itu sedikit. Seperti juga perkataan Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, orang yang pergi ke Mekah itu ramai, yang buat haji sikit. Yang pergi ke Mekah ramai sungguh. Kalau kita daftar hari ini, tahun berapa ini? 2000 bukan 2000. 30 kan lebih pada itu lah. Ramai. Tapi yang buat haji sikit, kata Sayyidina Umar. Itu zaman Sayyidina Umar. Kalau zaman lagi. Baik. Wa tu'tiyaz zakah, dan engkau membayar zakat, sentiasa membayar zakat. Wa tasumu Ramadan, dan sentiasa berpuasa di bulan Ramadan. Wa tahujjul bait, dan mengerjakan haji. Ini semuanya adalah rukun Islam seperti yang kita maklumkan. Jadi orang yang berbicara, orang yang bercakap, orang yang mengajar, orang yang memberikan perhatiannya kepada yang 5 benda ini sangat berasas pekerjaan mereka. Karena benda ini adalah asas-asas untuk masuk surga. Sangat penting yang 5 perkara ini. Pertama, tauhid dengan 2 kalimat syahadat, sembahyang, zakat, puasa, dan haji. Supaya di hati kita rasa besar bila kita berbicara itu. Karena sebagian orang, kalau mendengar orang berbicara tentang, katalah, bab rukun sembahyang, dia rasa macam benda ni tak ada apa sangatnya. Sebenarnya yang itu dia telah berbicara tentang sesuatu yang sangat mendasar dalam agama supaya sempurna. Sumaqala, kemudian Nabi kita bersabda lagi, ala adulluka ala abwabil khair. Untuk supaya yang 5 tadi boleh dilaksana dengan baik, wahai Mu'adz, hendakkah engkau aku tunjukkan atas pintu-pintu kebaikan? Apa aja pintu-pintu kebaikan? As-sawmu junnatun, puasa itu adalah perisai. Tadi sudah sebut berpuasa di bulan Ramadan. Maksud apa disebut ulang lagi oleh Nabi di sini? Berpuasa itu sebagai perisai. Artinya setelah mengerjakan yang wajib-wajib, kerjakanlah juga puasa-puasa yang sunnah. Karena puasa itu adalah sebagai perisai kita, benteng kita daripada gangguan dan daripada
was-was syaitan. Was-sadaqatu tudfi'ul khati'ah. Dan sedekah itu memadamkan kejahatan, kama yudfi'un al-ma'un nara, seperti air memadamkan api. Bagaimana air memadamkan api? Begitulah peranan sedekah memadamkan dosa, bahkan mensehatkan badan. Tadi kita bersabda, dawu mardakum bis sadaqah, obatilah orang yang sakit di kalangan kamu dengan bersedekah. Tak apalah rawatan dokter kena buat juga, tapi bersedekah banyak-banyak. Itu satu daripada perubatan cara rohaniah, bersedekah. Nak buat rawatan silahkan, sampai kemana pun silahkan, tapi jangan tertinggal orang yang sakit itu dia bersedekah, karena itu memberikan kesehatan kepada badan dia. Jadi bersedekah itu memadamkan kejahatan, seperti mana api, seperti mana air memadamkan api. Ini ekstra tambahan daripada zakat yang wajib. Zakat sudah ditunaikan, ditambah lagi dengan sedekah-sedekah yang sunnah. Wa salatul rajuli fi jawfil lail, dan sembahyangnya seseorang di tengah malam. Maksudnya berqiyamul lail. Sembahyang 5 waktu dah buat dah, tak ketinggalan. Itu asas sudah dia cakap tadi. Tambah lagi dengan qiyamul lail, sembahyang di tengah malam. Masya Allah. Karena ibadat-ibadat yang sunat ini menampung kekurangan yang wajib dan memberikan semangat untuk kita boleh melaksanakan yang wajib dengan sempurna. Yang wajib memang didahulukan, tapi selain dari yang wajib juga yang sunat-sunat. Karena yang sunat tadi menampung kekurangan dan mengindahkan yang wajib. Kalau kita bina sebuah rumah, sebuah banglo kita bina cantik, maksud cantik itu kokoh, dia punya konkret, dia punya bangunan, dia semua yang terhebat, tapi cat tak bubuk lagi, bunga pun depannya tak tanam lagi, dia tak berapa cantik, harga pun tak berapa baik. Orang tengok macam tak berapa nak semangat, ya kan? Padahal berapa dah duit diguna untuk membina asas dan segala-galanya. Tambah sikit peruntukan, bubur cat, bubur bunga, tanam dan sikit depan dia naik harga bukan disangka. Banyak, ya kan? Itu yang kata sikit yang sunat itu menaikkan harga kepada yang wajib-wajib tadi. Sembahyang yang wajib itu mesti kena buat, tapi keindahannya itu dengan mengerjakan yang sunat-sunat, maka jadi bagus, jadi elok yang wajib. Nah, itu yang jadi Nabi kita ulang kembali. Tadi sudah sebutkan rukun Islam, sudah sebut, diulang lagi dengan ibadah-ibadah yang sunat. Kenapa? Karena yang sunat inilah yang mengelokkan pemandangan yang wajib tadi. Summa ta'ala, kemudian Nabi kita membaca ayat tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun. Maksudnya, sebenarnya renggang lambung mereka itu daripada hamparan mereka. Jadi sifat orang yang beriman, lambung mereka itu jauh daripada hamparan. Artinya ini bahasa kinayah menunjukkan kepada kita mereka itu kurang tidur di waktu malam karena beribadah. Kadang-kadang kurang tidur juga, tapi menonton bola kita tidur. Kalau majlis macam ni kita buat kuliah,
pukul 2 pagi, tuan-tuan sanggup mari di masjid? Kita buat pukul 2 pagi, sanggup mari? Ikhlas saja cakap, bukan arahi saya. Kira-kira tuan-tuan sanggup mari tak kalau kita buat kuliah macam ni pukul 2 pagi, sanggup mari tak? Jangankan kata tuan-tuan, saya bukan sanggup mari. Ya kan? Tapi kalau pukul 2 itu Ronaldo sanggup dia, sanggup. Itulah kata Dr. Muhammad Iqbal, umat Islam hari ini bukan tidak mengerti makna cinta, tetapi tersalah mengalamatkan cinta. Silap alamat. Patut cinta itu kepada Muhammadu, tapi dia silap alamat kepada Ronaldo. Silap alamat. Rasa minat tu ada, minat ada. Sanggup bangkit pukul 2, sanggup. Tapi bukan untuk sembahyang malam, tapi untuk benda lain. Ya kan? Nabi kita jangankan yang wajib, yang sunat pun sampai bengkak dia punya kaki. Masya Allah. Hari ini kalau orang beribadat sampai bengkak kaki, mungkin orang kata ini melampau. Dah tak melampau, Nabi pun macam itu. Masya Allah. Karena pekerjaan kita sangat banyak di waktu siang, perlu kepada cas kita punya bateri di waktu malam, perlu kepada qiyamul lail. Dia terbalik dengan falsafah manusia. Manusia oleh kerana siang banyak kerja, malam bagi tidur cukup. Dalam agama kita siang banyak kerja, malam kena isi dengan Allah Subhanahu wa taala. Baru dia kuat siang. Ya kan? Itulah tadi ayat ini, tatajafa junubuhum 'anil madaji'. Renggang lambung mereka daripada tempat tidur mereka. Kenapa mereka beribadah kepada Tuhan mereka khaufan wa tama'? Karena takutkan siksa Allah dan tamakkan rahmat Allah. Itu yang dia bangun. Bukan menunjuk-nunjuk kepada siapa-siapa dah. Dia beribadah di tengah malam, siapa tak tengok pun tak apa. Karena dia nak yang ada di sisi Allah. Dia takut daripada azab Allah. Dia nakkan karunia dan rahmat daripada Allah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, dan sebagian daripada apa yang kami bagi rezeki kepada mereka, mereka menafkahkannya, memberikannya. Banyak dalam Al-Quran dihimpunkan antara dua. Bila disebut sembahyang, disebut zakat. Di awal Quran pun macam tu. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Dia kembarkan antara sembahyang dengan sedekah, sembahyang dengan zakat. Dan sebelum yuqimuna as-salah dan sebelum wa mimma razaqnahum yunfiqun, dia sebut dulu yu'minuna bil ghaibi. Beriman dengan ghaib yang dijanji oleh Allah. Dia teringin syurga Allah. Dia minta dijauhkan daripada api neraka. Yang tu mesti mantap dalam jiwa, baru dia boleh wa yuqimunas salat wa yu'tunas zakat. Baru dia boleh. Kalau iman tak mantap, dia tak yakin. Dia kata kalau dia buka kedai dapat duit banyak. Kalau berhenti sembahyang zuhur nak berjamaah di masjid, berhenti 1 jam, berapa saya dah rugi? Dia kira dunia. Bab zakat macam tu juga. Kalau dia tak beriman dengan benda gaib, dia tak berani keluar. Dia tak keluar dari itu. Saya nak tanya tuan-tuan, kalau saya ada duit RM1,000, saya sedekah kat masjid ni RM100, berapa baki duit saya? Berapa bagi? 900. Mitik-mitik mudah saja. Saya ulang soalan, dijawab betul-betul. Kalau saya ada RM1,000, sekarang saya sedekah RM100, berapa bagi duit saya? 900. 900 ini matematik orang kena ikut. Minta maaf.
Kalau dia ada yu'minuna bil ghaibi tadi mendahului dia, sebenarnya yang 100 itu dah jadi 1000 pahalanya. Karena sedekah kita mesti diganti oleh Allah paling kurang berapa? 10 kali ganda. Makna yang 100 itu dah jadi 1000, yang 900 itu lah. Maknanya duit saya bagi berapa? Kita tanya balik ya. Tak jawabannya tadi ya, 1900. Itu orang yu'minuna bil ghaibi, beriman dengan benda yang ghaib. Memang macam itulah janji Allah kepadanya. Baru dia senang nak hulur. Tidak dia kata, habis duit saya. Dia merasa habis. Benda itu bukan habis, diganda. Baik, matematik kedua, insyaAllah betul jawabnya. Kalau dia saya 1000 tadi, sedekah 500, baki berapa? Senang. Baki berapa? 5.500. Itulah dia. Itu matematik yu'minuna bil ghaibi. Baru dia ringan nak keluar. Kalau tidak, dia kata dia dah habis. Siapa kata habis? Itu perlu ada yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kalau yu'minuna bil ghaibi belum selesai, dia tak boleh yuqimuna as-salah. Dia kata di kedai lebih banyak beli daripada pergi ke masjid. Pergi ke masjid tak ada apa. Kalau aku duduk kedai boleh 1000 lagi, mana beli. Ya kan? Macam duit tadi tu. Kalau dia tak ada yu'minuna bil ghaibi, kalau aku tak bagi duit aku lagi banyak, aku bagi habis dia aku. Itu dia tak nampak benda ghaib. Benda ni berdasarkan demikian. Karena itu dimulakan ayat itu dengan iman bil ghaib. Kembali kita. Jadi orang yang beriman tadi, lambung mereka renggang daripada tempat tidur mereka. Logik kita kena berehat banyak-banyak, malam besok kerja banyak. Logik agama bukan macam itu. Sahabat Nabi dikatakan murhul uyun minal buka. Mata mereka ceku. Pasal apa? Terlampau banyak teriak, terlampau banyak menangis. Mata ceku. Sufrul wujuh minas sahar, kuning kulit pasal banyak menjaga mata. Kita badan sehat lapar pasal banyak tidur. Dan majlis macam ni boleh tidur. Sahabat Nabi, Masya Allah, sifat-sifat mereka. Baru saja turun ayat suruh Nabi kita berdakwah, ayat Iqra Bismillahirrahmanirrahim khalaq bersama dengan ya ayyuhal muzammil ya ayyuhal mudaththir. Nabi kita disuruh banyak beribadah di waktu malam untuk dapat kekuatan berdakwah di waktu siang. Kekuatanmu dari mana? Qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi warattilil qur'ana tartila. Apa sebab? Inna laka fin nahari sabahan tawila. Bagi engkau besok kerja banyak. Kerja engkau, kerja yang disuruh oleh Allah. Karena itu mintalah kekuatan daripada Allah di waktu malam untuk buat kerja besok. Kena cas fitri untuk esok buat kerja. Itu logiknya macam itu. Begitu difaham daripada ya ayyuhal muzammil. Baik. Fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Maka diri tak tahu apa yang disimpan oleh Allah baginya daripada balasan bidadari yang galak matanya. Jazaa'an bima kanu ya'malun. Mungkin orang perempuan tanya, jadi orang lelaki saja kami apa dia? Orang lelaki dapat bidadari tak apa perempuan? Karena ukuran kelazatan dalam surga itu bukan ukuran yang itu. Dia ukuran melihat zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah kelazatan segala-galanya. An-nazaru ila wajhillahil karim, memandang kepada zat Allah yang maha mulia bila kaifin wala inhisarin,
tanpa ada cara macam mana tak tahu. Orang kita kata lagu mana tak tahu. Tapi kita akan tengok Allah pada hari kiamat. Itulah kemuncak segala kenikmatan. Bukan yang ni kenikmatan jasad. Bidadari apa semua ni. Karena itu pun orang perempuan nanti iri hati dengan laki-laki. Orang lelaki senang lah. Kami perempuan apa dapat? Kan? Dapat apa? Di mana kemuncak seorang kami? Itulah melihat zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Summa qala, kemudian Nabi kita berkata lagi, menambah kepada menjawab soalan Muaz tadi. Ala ukhbiruka bi ra'sil amri wa amudihi wa zirwati sanami. Wahai Muaz, maukah engkau aku kabarkan dengan pokok segala urusan dan tiangnya dan kemuncak ketinggiannya? Maukah aku bagi tahu kepada engkau apa kemuncaknya? Macam masjid ni, asas dia buah tanah lah, konkret dia, tiang-tiang dia, ini benda perlu. Tapi pucuk dia tak apa, atas itu benar orang mana? Dia ada juga. Ini bukan mengurangkan peranan bawah. Bawah ni sangat penting tadi. Tapi kamu nakkah aku bagi tahu kepada kamu apa kemuncak? Kemuncak suatu bangunan yang masjid ini menara dia orang kata. Maukah aku kabarkan kepada kamu apa kemuncaknya? Qultu bala ya Rasulullah ya. Ra'sul amri al-Islam. Pokok segalanya adalah al-Islam wa amudus salat, dan tiang-tiangnya adalah sembahyang, wa zirwatu sanabihi al-jihad, dan kemuncaknya itu adalah jihad fi sabilillah, berjihad. Artinya difaham daripada ini kemuncak mesti ada asas-asas yang kuat dulu di bawah. Daripada konkret bawah, tiang dan sebagainya, jihad itu mari di atas sekali. Kalau dia berjihad sebelum ada kekokohan di bawah, nanti dia roboh. Dia tak boleh. Dia jadi bankrupt, jadi rugi. Ya kan? Mesti jihad memang diperlukan. Jihad dengan perkataan, jihad dengan tulisan, jihad dengan pemikiran, jihad dengan tenaga, jihad dengan jiwa dan sebagainya perlu. Orang yang berjihad itu perlu ada kekokohan iman sebelumnya. Perlu sembahyangnya selesai. Perlu yang sunat-sunat pun dah banyak buat dah. Itu kemuncak. Kena buat juga yang itu, tapi letaknya di atas sekali. Kemuncaknya. Perlu itu, tak boleh ditinggalkan. Tapi dikokohkan dulu bagian bawah-bawahnya, asas-asasnya. Karena Nabi kita ada bersabda, kamu tahu dah orang yang bankrupt? Sahabat kata orang yang bankrupt, orang yang duit tak ada, benda tak ada, duit habis, barang tak ada, itu bankrupt. Kalau duit habis, barang tak ada, tak apa, lelong, dia jual. Ya kan? Yang ni duit tak ada, barang tak ada, itu orang bankrupt. Nabi kata dah. Yang tu bankrupt cara dunia. Bankrupt yang aku maksudkan, kata Nabi, orang yang datang pada hari kiamat nanti, dia banyak sembahyang, dia banyak puasa, dia banyak zakat, dia banyak buat haji, banyak kali buat umrah dan sebagainya. Sedangkan dia menyakiti jirannya, mengumpat si fulan, berdusta kepada si fulan, dan macam-macam lagi. Syatama hadza wa akalama hadza wa daraba hadza, memukul fulan si fulan. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala dengan keadilannya akan melaksanakan keadilan di padang mahsyar nanti. Orang yang beribadah tadi ini memang banyak beribadah, tapi dia banyak dosa dengan manusia. Orang pakai samannya, samannya dia pun tidak ada, tidak bayar dengan apa? Tidak bayar dengan pahala. Pahala haji dia habis, pahala sembahyang dia habis. Sampai habis pahala, ada lagi orang dituntut pasal engkau mengumpat aku. Dia dituntut. Tu dah pahala habis. Dia kena dibebankan dosa orang lain ke atas belakang. Maka habislah pahalanya,
dan dosalah yang dia tanggung, padahal semasa sebelum bertimbang amal dia rasa dia selamat. Itu yang kita bengkak. Ada apa? Habis rugi. Karena tidak ada kebersihan hatinya. Jadi rugilah karena banyak amalan-amalan yang merosakkan amal ibadah dia. Baik. Selanjutnya, summa qala, lalu Nabi kita berkata, ala ukhbiruka bimilaki dzalika kulli. Wahai Mu'adz, maukah aku kabarkan kepada kamu bimilaki dzalika kulli, dengan kunci segala-galanya. Ini kunci utama. Kalau yang ini rosak, hal lain rosak. Kalau yang ini baik, yang lain pun akan baik. Jadi kita nak beritahu kepada Mu'adz, engkau nak beribadat tadi ini dengan yang diberitahu lah, ibadat yang wajib, tambah yang sunat-sunat, dengan puasa sunat, dengan qiyamul lail, dengan berjihad dan segala-galanya. Maukah aku kabarkan kepada kamu dengan main switch dia punya ibu dia. Kalau buka itu buka semua, kalau tutup yang itu habis padam. Maukah aku kabarkan dengan yang demikian itu? Perlu kita tahu. Ya. Qultu bala ya Rasulullah ya. Qala fa'ahadha bilisanihi. Lalu Nabi kita mengisyaratkan dengan mulutnya, dengan lidahnya. Wa qala kuffa alaika hadza. Yang ni kena kontrol. Ni. Inilah min switchnya. Inilah ibu segala-galanya. Benda ni jaga baik-baik. Kalau sudah sembahyang pun yang ni tak jaga, bahaya. Sudah berjihad sekalipun yang ni tak jaga, bahaya. Sudah haji sekalipun tak jaga, bahaya. Sudah zakat pun tunai, yang sunat pun dah bagi, yang ni tak jaga, bahaya. Ini dia, kena jaga. Ini main switch ni. Jaga betul-betul. Hendaklah aku tunjukkan kepada kamu dengan itulah kunci segala-galanya. Azan. Alhamdulillah.